Apabila kita bercakap tentang taswif, yakni sikap bertangguh. Bermakna kita bercakap tentang masa. Apabila kita kecek tentang tangguh, berarti kita kecek tentang masa. Dia tanya itu, apa itu masa? Masa adalah umur kita lah. Time, apa putih kata, sebenarnya umur. Dan banyak dalam Quran, Allah bersumpah tentang masa sakut paut dengan masa malam siang duha dan masa sepenuhnya wal asri demi masa umumnya apa arti semua siapa Allah bersumpah dengan masa dan tingkatan-tingkatkan masa sebab betapa pentingnya kita jaga umur kita ini sebab apa dan apa itu umur kata dia Kadang-kadang kita galik doa dengan guna umur. Tak perasan benda mahal tu pergi dengan gitu. Hati dia nak. Apa itu umur kita? Dia adalah satu modal kita dalam kehidupan ini. Kalau kita nak nego mesti ada duit. Nak niaga hanya tak duit. Kita nak hidup ni Allah bagi modal namanya umur. Sebab tu Allah bersumpah demi masa ataupun kita kata demi umur kita ini. Dan ulama kata al waktu wal hayah Masa itu kehidupan kita. Apabila kita tak ada masa, tak ada waktu, berarti kita matilah. Teh, tadi dekat rumah, betapa cemburunya kita dihadap kematiannya. Mati sudah baca ngaji Quran jatuh depan atas masjid pula tu, duduk belajar Quran atas masjid mati. Tu mati di di cemburui semua kena dia. Apabila habis masa matilah walaupun duduk ngaji ke duduk mana ke tapi peng, uh, di antara benda yang insan sangat lupa ialah tentang kematian. Belak juga tu. Walaupun hari-hari ada kematian tapi benda tu cepat lupa. Pelik juga tu. Satu pelik. Yang keduanya hakikat umur itu. Hak kita duduk nyawa ni lah. Aku bagi free ni. Dari mana tu kita tak tahu lagi mana kita boleh nyawa. Ruh Rosia Tuhan. Umur itu amat mahal. Dia tak boleh dijual beli di mana-mana. Kata dia. Dia amat pantas berlalu. Tengok. Posa warning Habis bulan dah. Kalau kira tahun, separuh tahun dah lima bulan ni, ni boleh. Ish, masa mana berlalu? Dia cepat berlalu dan kita lalai. Amat pantas berlalu seperti pedang dalam pepatah Arab. Waktu itu pedang. Kalau kita tak uh, itu tak mengelak, dia akan potong kita. Dan dia pergi tak kembali lagi. Itu sifat umur kita. Zaman-zaman budak kita lah, kita baru dia ingat dengan mindai lah. Tapi kita nak klik semula zaman budak. Dia pergi buat selama-lamanya tak kembali lagi. Fikir yang itu kata dia. Itu dalam, dalam mukaddimah kita itu. Yang tiga bersikap uh, taswif. Apabila kita ada sikap taswif, yakni nak buat benda penting tangguh-tangguh. Esok lah kok, esok kalau kok. Ha. Uh. Ataupun tangguh-tangguh adalah satu kejahilan kata dia kita. Satu kejahilan besar tentang hakikat umur kata dia. Dia jenayah besar. Dia bubuh situ. Jenayah tul kubra. Satu jenayah besar kita lakukan terhadap diri kita sendiri. Yang ini kita bunuh diri tanpa kita sedar. Yang ini bunuh waktu. Dengan misalnya secawan kopi kita tak ambil masa dua jam kata dia tak pernah tu. Ha? Itu jenayah besar terhadap kita, masa depan kita, akhirat kita dan sebagainya. Sebab banyak benda-benda yang kita tak terbuat lagi. Abazid kecek tentang diri sendiri. Dulu kita gamuk kau, kita masa kerja tu banyak kita boleh buat. Tapi rupanya apabila pecah, banyak benda kita tak, tak terbuat lagi. Kau nak waktu, nak koma tiga kali. Quran tak hafal lagi. Sifat 20 pun baru nak belajar. Katakanlah kita bubuh sikit-sikit gitu dah. Dengan itu kalau kita tengok. Dalam Quran yang letak mati tu besok. Maza taksi berada. Apa yang melakukan untuk persiapan mati besok dah. Eh, kalau kita kata kereta api nak bertolak besok dah. Mana kita dua main-main lagi. Sebab terlewat ni tidak mestinya sejam. Lima minit terlewat. Sama-sama tak boleh naik kapal terbang. Oh, Amo lewat lima minit. Nyetiknya gidah kata api. Eh, dua jam tak boleh lewat. Ah, ha? dua jam dengan lima minit samanya. Yang pentingnya tangguh dan terlewat. Begitulah perjalanan umur kita. Bapa para ulama hebat dulu. Dia boleh buat sebagaimana manusia lain tak boleh buat. Konsep pemikiran jangan tangguh dan harganya sebuah umur itu dalam kepala dia. Dalam ingatan dia. Dengan itu Allah bagi kekuatan kepada dia. Imam Ima Nawawi umur 40 lebih. Cuba tengok. Cuba kita pergi balik perpesakaan. Kita, kita dia saja Tak ada nak kaji sampai hari ini. Umur muda muda mati. Bapak apa itu? Dia kata ada barakatul umri. Berkat umur yang Allah bagi kepadanya. Dengan itu tausif adalah satu kecahilan besar. Yang ditangguh tangguh-tangguh ataupun jenayah besar dalam kehidupan ini. Dan mengurugikan kehidupan dunia dan akhirat. Pesan daripada Syekh Hasan Al-Basri rahimahullah. Setiap hari pajar menyingsing. Akan menyerulah hari itu. Hari ini Rabu lepas dah. Malam Khamis pula setiap malam setiap pagi waktu itu menyeru kita wahai manusia kata dia aku adalah makhluk baru kadang-kadang Abang saya perasan hari hey, Rabu ni bukan ke Rabu lepas nama yang sama tapi makhluk lain hari Rabu yang kita habis hari ni Rabu lain pada Rabu dulu berapa ratus ribu Rabu dah lalu dalam kehidupan Abang malam Khamis pun sama tapi dia mari jangan anggap aku ni hok lama dah. Aku makhluk baru. Kan kita lain perasaan kalau kita sambut orang baru. Deh, nama dia sama tapi dia baru. Lagu mana kita berasa sambut orang yang baru bertemu? Katalah kita bersama Rabu hari ini tapi dia baru, bukan baru lepas. Malam ni lagu mana kita nak bersama dengan malam Khamis yang baru dalam kehidupan kita? kata Imam apa ni Bas, Basri kata makhluk hari-hari itu berkata aku ni makhluk baru dah kena ham tu aku datang untuk menyaksi semua amalan kamu Rabu hari ini habis dah dia mari sekejap tadi untuk menyaksi apa yang kita buat dalam Rabu itu maka berbekallah dariku rupanya dia mari untuk kita guna cari bekal kerana aku apabila pergi tidak akan kembali lagi hinggalah ke hari kiamat nanti kata kitab yang kita bedah ini oleh demikian semasa kita meniti titian umur itu dia guna istilah meniti di titian umur kita tahulah cara niti atas atas bukan niti atas ti lagu mana bukan atas jambatan titian ni kadang-kadang pohon pinne ya waktu yang selalu. lagu mana kita terbolah ke kita bahasa di atas tetian. Tu cimaknya. Dia dia suh kita, kita anggapkan umur ni satu titian yang kita sedang meniti. Beringat sungguh. Kita beringat seberingat ingatnya. Ikutilah pesanan Rasulullah SAW melalui riwayat Ibn Abbas. Hak kita dok baca sama so muda. Rebuk. Irtanim. Rebuknya ni mana ni tak uyuk orang. Dan berebuk tu benar maha baru berebuk. Mana orang berebut uh, sapah di dalam kebun? Tak ada orang berebut. Orang berebutnya lah kalau dia musyakin berebut. Kan? Musa, al ah, dia biasa tak berebut kalau ada musyakin. Salah gitu. Rebutlah lima perkara sebelum lima perkara. Ha, rebut ke apa dia? Hidup sebelum mati. Masya Allah. Tengok mak kita pergi buat selama-lamanya. Ha, alangkah baiknya kalau ada sehari mak kelip. Tak boleh dah uh, mati. Yang kedua sihat sebelum sakit. Masa lapang sebelum sibuk. Muda sebelum tua. Dan kaya sebelum papa. Itu kita dah dengar sama dah. Baik, tentang hadis ni. Ibn Abbas sendiri berkata. Sekiranya Nabi SAW datang membawa satu hadis saja. Nabi mari tu bawa hadis ni Ya. Tak ada dah hadis lain maka sudah cukup membahagiakan umat manusia. Apa dia kata? Ibnu Abbas kata kepada Nabi mari bawa so ya hadis ni. Kita pun pakai amal. Oh. Pakai pada yang waktu. Betul? Kalau kita perhati lima perkara tu mudah kita sebutnya. Tapi nak jaga sebuah kehidupan bukan senih. Nak jaga sebuah kesihatan bukan senih. Nak, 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 nak jaga masa lapang bukan senih. Dan sebagainya. Baik. Jangan berlambat-lambat kata dia. Dan jangan bertaswif, taswif. Bertangguh-tangguh lagi. Nabi SAW berpesan apabila anda berada di waktu pagi jangan sekali-kali tunggu waktu petang. Habis dah pagi tadi. Petang. Apabila kamu berada di waktu petang jangan sekali-kali tunggu waktu pagi. Maka berbekalah atau gunakanlah Masa hidupmu untuk bekalan matimu Dan bekalah berbekalah Atau gunakanlah masa sihatmu Untuk waktu sakitmu Ya Allah, Ya Allah Ada uh, kawan lama uh, Tapi dia agak Itu apa ni uh, Culah sikit uh, Nak belajar ilmu agama Nak masjid dan sebagainya Akhir sekali dia sign dengan orang, orang yang bagus orang masjid. Dia pergi masjid. Dalam masa sebulan. Syukur juga dia. Dapat ngaji. Dia tiuk semacam. Terutama di kuliah subuh. Kuliah yang menyentuhkan hati dia. Tapi sayangnya. Dia kena sakit. Dalam sebulan dia mari. Lepas dia sakit dia kena stroke. Bahkan hari ni dia Tak boleh kecek kapal. Apabila jemaah masjid pergi terus dia menangis. Dia tulis. Dia kata dapat kecapi nikmat bersama masjid dan berjemaah bersama dengan masjid dalam sebulan sahaja kata dia. Ah tengok peristiwa tu kita ambil sebagai renungan sepitah lalu. Betapa ruginya bertangguh itu. Dan kita yang biasa bersama dengan mengaji masjid, bulan alik dan sebagainya. Katakan Allah takdirnya berlaku begitu. Apanya? Apanya bahagianya orang yang buat mari semaya dan sebagainya. Satu kali dia tak boleh mari kerana dia ada uzur, ada halangan. Maka Allah catat macam kita mari semacam biasa juga. Katakanlah sebulan tak boleh mari, tak boleh pergi ngaji, tak boleh ke apa. Ataupun setahun, ada restruk 15 tahun orang hamba. 15 tahun gokok. Tapi kalau ke, mula stroke tu dia kena dia dia buat tu. 15 tahun tu macam apa dia buat macam orang lain cukup. Masya-Allah betapa pemurahnya Allah SWT. Apa kata kalau baru nak mula kemudian terus lagu tu wal yasbillah. Ingat buku ini menceritakan benda tu. Mengajak kita supaya jangan berlaku macam tu dalam kehidupan kita. Baik. Kita pasti akan disoal nanti. Nabi SAW ada berpesan lagi kata dia. Dua kaki anak Adam tidak bergerak di pada mahsyar nanti sehingga ditanya tentang empat perkara. Kita ni nak tuju pada tempat yang asal. Di akhirat nanti ada padang mahsyar. Duk tunggu nak timbang amalan. Tapi mula-mula melangkah pada mahsyar dan ada lagi ditanya empat perkara. Satu umurmu dihabiskan. Ha, umur kita habis. Yang keduanya umur tak ada umur tua, umur muda. Umur mudamu yang digunakan. Kita habis dah umur muda kita. Dah. Eh? Dan kalau kita guna sebaik mungkin tu, alhamdulillah. Dan harta mu daripada mana mu dapat dan ke jalan mana kau belanjakan. Dan akhir sekali ilmu dengan apa yang engkau amalkan dengan ilmu itu. Baik. Itu sebagai pesan-pesan Rasulullah. Agar umat ini sentiasa berwaspada. Gunalah umat itu dengan sebaik mungkin. Jangan tangguh-tangguh. Dia kata sini, Bapa? Bapa? Manusia ada juga dihinggap oleh penyakit taswif itu. Penyakit nak tangguh-tangguh. Pasti dah settle. Ha, Cuba kita tengok di bulan Ramadan bulan ni. Ha, tak mungkin ada kita nak tangguh. Sehingga kita sanggup bertarawih dan sebagainya. Bertadarus dan sebagainya. Tak tahu tekah dia tak ada ni di bulan lain. Adakah perasaan nak tangguh tu ada pula dalam kehidupan kita? Itu terpaksa kita berupah pulas. Buku yang kita bedah itu dia kata kenapa ada penyakit uh, tashwif. Satu apabila tidak faham ada beberapa perkara yang disebut di bawah ini maka penyakit tangguh akan datang semula dalam kehidupan manusia. Tak kira dia muda ataupun dia tidak muda. Penyakit tangguh ni tak kira siapa. Sepatutnya sakit berat tu bolah lah tangguh dok juga. Eh, betul tak kita kita nak perasan ataupun ataupun sebagainya. Cuba kita tengok apa pesan kitab yang Abang Zain berdah ini. Bakal ada penyakit nak tangguh itu namanya taswif. Satu, kita main nota gitulah, lah. Poin-poin yang mudah kita ingat. Dia. Ha. Tidak faham tentang nilai sebuah umur. Kita sebut dah tadi. Umur kita ni mahal. Mahal do'oh. Na. Siapa tak boleh nak jual beli. Na. Kalau dia faham nilai umur itu, maka dia tak mungkin lagi tangguh-tangguh. Kitab yang kita belah ini namanya Al Ayyuhal Musawifun Al Waktu Dayyik. Wahai orang nak tangguh-tangguh, ingat waktu itu amat sempit sebenarnya, amat ringkas, amat padat. Jangan lebih-lebih belanja ikut dan tentang waktu. Yang kedua bab apa ada taswif? Tidak faham tentang mati. Ha. Betul dah tu. Apabila tidak mengerti tentang mati dia nak tangguh. Eh mana boleh kita tangguh soal mati? Mungkin ada dia dalam boleh puasa pun ni jemaah kita sini ke mana tak ada dah ni. Mungkin ada abejah tak tahu, orang, -orang tak ayatkan abejah tak tahu. Mungkin jemaah yang datang bersama kita sebelum ni tak ada dah dia pergi buat selama lama dah. Tapi dia baik, alhamdulillah. Kalau faham tentang mati itu datang mendadak dia panggil yakti bertatan. Dia datang dalam keadaan mendadak. Tanpa kita ada persiapan langsung. Semua-semua so -so kalau ada kematian kapung. Keciklah kita. Kemarin senyum malik. Jumpa ngambo makan kopi sekali. Oh tu je cerita biasa tu. Tak ada kena ayat langsung. Dia sendiri tak perasan. Bini dia tak perasan. Semua sekali tak perasan. Maka kedatangan mati itu dalam betul istilah dalam Quran kata. Bartah mari tanpa kita sedar. Jadi kalau kita faham kita ni sedang diintai-intai oleh mati, maknanya kita pasti dia akan tangguh nak buat apa-apa kebajikan. Baik. Yang ketiga, apa mari perasaan nak tangguh tu? Tidak faham tentang tanggungjawab. Ha. Tak faham kita mari sini pikul tanggungjawab. Tanggungjawab tu masing-masing ada sama ada tak sama. Misalnya dulu kita tak berumah tangga lagi. Tanggungjawab kita sekadar di pejabat kita, di ibu bapa kita. Ini kita bertumbuh tangga pula. Maka tanggungjawab terhadap isteri, suami pula. Bah boleh anak pula. Tanggungjawab terhadap anak. Buat rumah pula dah. Mesti ada jiran. Tanggungjawab terhadap jiran. Beli kereta pula tanggungjawab di jalan raya. Jaga mana etika jalan raya itu amanah. Lepas tu, soal lagi Bukan kita nak duduk sama sini. Ha, tu peti tu. Kita singgah sekejap sini nak kutip benda yang berharga saja. Sebab apa? Sebab kita terhad dengan umur. Apabila mati habis tadi nak kira ke apa. Itu minda dia. Minda inilah menyebabkan dia tidak ada masa nak tangguhnya sebenarnya. Dia kata tak faham tentang tanggungjawab. Kata seorang alim dalam kitab dia. Dia kata. Uh, dia kata apa? Al-wajibat akthar minal awqad. Tanggungjawab kewajipan-kewajipan yang kita kena laksanakan sebelum kita mati ni lebih banyak daripada umur yang ada. Betul? Kalau kira kita nak belajar ilmu, dah ke dengan umur kita ni? Tak ada. Kecuali orang yang boleh ilmu banyak tu, ilmu yang dipanggil ladun Allah. Sebab Allah bagi dengan keberkatan dia tu, niat ikhlas dia. Belajar sikit dapat banyak. Itu ha, tu cerita lain lah tu tu. Tapi kalau kita nak timba semua ilmu yang ada ni, semua ilmu. Ilmu tauhid saja tak ada habis mak, tak ada habis umur. Tak ada ilmu pekoh. Masya Allah tak ada yang lagi. Dan dan sebagainya. Dengan omos banyak tutu. Kalau kita faham. Maka jangan tangguhlah. Modal sikit kerja banyak. Lagi mana nak tangguh? Satu. Itu tiga perkara yang menyebabkan manusia hidup bertangguh-tangguh. Yang keempat. Lupakan hari penghisaban nanti. Eh, kita ni kata dia tak sudah ngata nak mati, masih mati. Mati itu bermulanya akhirat kita. Betul tak? Dan persoalannya sekejap lagi orang masuk saja dalam kubur kita terus ditanya benda besar-besar saja. Molek juga kita duduk sekejap apabila TMI duduk baca telkin tentang orang mati. Comel. Seeloknya baca juga dalam bahasa Melayu. Mungkin kalau baca bahasa Arab ada di kalangan kita tak faham bahasa Arab. Baca tulkin dalam bahasa Melayu. Uff, Rupanya benda yang tanya tu benda besar. Perlu kita gunakan umur kita sebanyak mungkin, sebaik mungkin untuk menjawab soalan dari kubur saja baru. Di akhirat nanti akan ditanya dengan penuh detail. Ha, akan ditanya dengan penuh detail. Ha. Berarti kita akan dihisap semula. Umur kita, kesihatan kita dan sebagainya. Jangan tangguh lagi kata dia yang kelima tidak takut akan terlonggoknya kerja-kerja. Tengok, sebab tu dia kata apabila kita berada waktu pagi jangan tunggu petang. Sebab tugasan pagi ni akan berlonggok pula, bertimbun pula di petang nanti. Hak pagi kita selesahkan. Petang hak lain pula mari. Begitulah hidup kita ni terlonggok nantinya. Dalam konteks bekalan ke akhirat nanti, jangan terlonggok dengan dosa tangguh nak bertaubat. Bahaya tu. Dia kata gitu. Jadi tidak takut akan terlonggoknya kerja-kerja dan amalan-amalan kita. Karena pagi hendaklah kerja-kerja pagi hendak ada selesai waktu itu juga waktu pagi. Yang keenam Kenapa jadi tangguh? Hasil pada tidak bijak menyusun waktu. Kena susun molek waktu. Yeah. Sebab tu dia kata Adakan jadual harian kita Bangun saya pada tidur Kita tengok jadual Jadual yang Yang, yang perlu tu kita tahu dah Pagi pasti kita bang awal Bersiap untuk semai subuh Itu jadual Tapi yang lain lagi dan sebagainya Adik-adik Yang masih bersekolah Jangan bergerak tanpa jadual Dan yeah, kata dia ha, Kalau kita main bola tu Dalam jadual kita kalau kita duduk bersia-sia itu jadual kita bukan luar daripada jadual. Sebab apa? Sebab apa bahair sangat ni waktu tu. Sebab dia mahal kita kata tadi. Kalau dia pergi tak boleh, tak boleh nak karang semula. Bukan macam benda dunia lain. Dengan itu orang muda amat-amat penting dalam masalah jangan tangguh. Sebab apa hilangnya muda maka benda yang kita tuailah ni adalah benda yang kita usah masa muda. Betul tak? Itu pepatah harap. Yang kita tuai ni segala-galanya ilmu kita ke, ke apa adalah apa yang kita kerja masa muda. Kesihatan kita ni pun bergantung pada ...bagaimana mana kita jaga masa kita muda dulu. Begitulah seterusnya. Yang ketujuh, tangguh ni hasil pada Al-Qasal. Sifat malas. Ya Allah dah. Kalau semua malah, dia tangguh semua kerjaan. Penyakit malah tu ada doa nah, Dalam maksurat Nabi ajar. Allahumma ini a'udzika minal hammi wal hazan. Wa a'udzika minal azzi wal kasal. Ha, tengok. Aku minta belindung daripada rasa malah lemah. Dalam kehidupan ini. Sebab apabila malah, dia tangguh semua kerjaan. Yang kelapan, lemah semangat dalam bekerja ah, Lemah semangat. Dia panggil al-ajiz. Lemah semangat. Dan cenderung pada rehat. Ha, tapi anak nafsu manusia, dia suka berehat. Dalam keadaan mana, dia suka rehat-rehat. Kena rehat, masa rehat. Tapi semuanya nak rehat, bukan dia. Kita datang ke sini sekejap saja. Sebab kita tu turun sekejap daripada kereta api nak pergi ke Kuala Lumpur. Supaya nak pergi bilik air ke, nak cari marketer ke sekejap dalam setengah jam tu. Tapi dalam setengah jam tu kita ambil masa pergi ke lain. Sudah. So kita mari-mari kereta api tak ada ada. Perjalanan kereta api hidup ini laju sebenarnya. Nak sampai ke akhirat. Abah Zee ya, ni orang yang dalam kitab tu lah. masih ingat. Kara semua lah kita baca dalam kitab. Kita, kita bedah malam ni. Ibarat kita naik kapal terbang terlewat. Tidak kita kesedih. Kapal terbang naik pergi kita ketinggalan. Apa terjadi nanti apabila kita ketinggalan? Dan kematian kita pun sama. Apabila kita dicabut nafas kita, kita tidak buat apa-apa gisah -apa. no gapo dia kita terasa. Nak bertemu dengan muka akhir dalam kubur tu berasal lagu mana? Apa lagi bertemu depan Allah sendiri di akhirat nanti. dah. disebabkan waktu uh, sudah masuk dah kita akhir sekali kita ni menyebut tentang saksiyah kepribadian yang memahami memahami uh, nilai sebuah umur dan ke mana orang yang tahu nilai sebuah umur dia satunya pasti dia tidak tangguh dah dan semua pekerjaan dia ada ada lebih kurang apa ni aa, aa, sifat saksiah orang yang tahu nilai waktu. Tapi disebabkan masa tidak mengizinkan lagi kita buat tisakah ini dulu. Abazin amat gembira terima kasih kepada tuan imam kita di atas yang mari isi malam ni. Terpikirlah Abazin kita yang sudah baru baca tu kita kongsikan bersama. Sudah tentunya dia ada hubungan dengan kitab yang kita baca sebelum ni pun. Yang ini jalan menuju Allah. Nak sampai ke menuju Allah itu kalau ada persikap tangguh, pasti tak sampai. Ataupun sampai pulak, susuk sekali lambat ataupun terlambat terlewat. Baiklah hari jemaah sekalian uh, mudah-mudahan uh, berdahan buku malam ini memberi peredah kepada Abazin dan kepada ahli jemaah yang Abazin kasih sekalian. Minta maaf kalau ada terkasar bahasa. Yang baik tu kita kongsikan bersama. Selalukan doa untuk Abiz Agar sentiasa sihat, panjang umur. Dan kita dapat bertemu lagi di masa-masa hadapan. Wa billahi taufiq wal wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahiminasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم الله اكبر الله, الله, الله.